Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua. Orang yang berpuasa dengan keimanan dan keikhlasan karena Allah, mereka layak untuk mendapat pelbagai kenikmatan daripada Maha Pencipta. Di antara nikmat yang sungguh hebat ialah dikhususkan kepada mereka yang berpuasa satu surga yang hanya untuk orang-orang yang berpuasa sahaja. Ini berdasarkan sebuah hadis baginda Rasulullah. Sesiapa yang berpuasa satu hari pada jalan Allah, nescaya Allah menjauhkan mukanya dari api neraka selama 70 tahun. Hadis riwayat Bukhari nomor 2840. Sebelum kita lanjut ke perbahasan video kali ini, bagi yang belum subscribe, bantulah channel ini dengan subscribe, karena subscribe itu adalah percuma dan jangan lupa nyalakan butang loncengnya, supaya Anda tidak terlepas video-video kami di masa akan datang. Kelebihan dan keistimewaan ibadah puasa. Abu Hurairah meriwayatkan bahwa Rasulullah bersabda, Allah berfirman, dalam hadis qudsi, maksudnya, setiap amal manusia adalah untuk dirinya kecuali puasa, ia adalah untukku dan aku memberi ganjaran dengan amalan puasa itu. Rasulullah menjelaskan, demi Allah yang jiwa Muhammad berada di tangannya, nafas orang yang berpuasa adalah lebih harum di sisi Allah berbanding wangian kasturi. Hadis riwayat Muslim nomor 1151. Puasa sunat Syawal sememangnya amat populer dalam kalangan masyarakat kita hari ini. Di kesempatan ini saya suka menasihatkan semua yang ingin mengamalkan puasa sunat ini agar berhati-hati dari tipu daya syaitan yang kerap berjaya menjadikan seseorang individu yang berpuasa itu bermegah dan riak dengan amalannya. Ibadah puasa adalah suatu amalan mulia yang amat digalakkan oleh Islam. Selain puasa fardu Ramadan, umat Islam juga boleh melakukan ibadat puasa sunat. Sebenarnya terdapat 3 jenis puasa sunat, yaitu bersifat mingguan, seperti berpuasa pada hari Isnin dan Khamis. Bersifat bulanan, 3 hari dalam sebulan. Bersifat tahunan, hari Arafah, Asyura dan 6 hari dalam bulan Syawal. Dalil puasa sunat 6 Syawal. Abu Ayyub Al-Ansari berkata, Rasulullah bersabda yang bermaksud, sesiapa yang berpuasa Ramadan kemudian dia mengiringinya dengan 6 hari dari bulan Syawal, maka seperti ia berpuasa sepanjang tahun. Hadis riwayat Muslim nomor 1164. Di dalam hadis ini Rasulullah menyatakan bahwa puasa 6 hari selepas bulan Ramadan akan diganjari pahala seolah-olah berpuasa selama setahun. Para ulama menghuraikan rahasia di sebalik ganjaran tersebut, karena setiap amalan kebaikan manusia akan diganjari sebanyak 10 kali ganda. Puasa 30 hari di bulan Ramadan diganjari sebanyak 300 hari, manakala puasa 6 hari di bulan Syawal pula diganjari dengan 60 hari. Jika dikira jumlahnya ialah 360 hari, ia hampir menyamai jumlah hari di dalam setahun sebanyak 365 hari. Ketahui 5 kemuskilan mengenai puasa 6 bulan Syawal. Pertama, apakah hukum puasa 6 hari di bulan Syawal? Puasa 6 merupakan amalan sunat, telah berkata Imam An-Nawawi. Hadis ini jelas menjadi dalil bagi mazhab Imam Syafi'i bahwa disunatkan berpuasa 6 hari pada bulan Syawal. Kedua, bilakah puasa 6 hari di bulan Syawal perlu dilakukan? Puasa sunat 6 Syawal paling awal dimulakan pada 2 Syawal. Ini karena tarikh 1 Syawal adalah hari Aidil Fitri dan kita dilarang dari berpuasa pada hari tersebut. Abu Hurairah berkata, Nabi melarang puasa pada hari Aidil Fitri dan Aidil Adha. Hadis riwayat Bukhari 1991. Ketiga, adakah ia dilaksanakan secara berturut-turut atau secara berasingan? Tidak menjadi kesalahan jika ia dilakukan secara terputus, tidak berturut-turut, asalkan jumlah 6 hari dicukupkan sebelum berakhirnya bulan Syawal. Ini karena apabila Rasulullah menganjurkan puasa sunat 6 hari ini, baginda menyebut bulan Syawal secara umum tanpa menentukan hari-harinya. Keempat, adakah puasa sunat 6 hari di bulan Syawal dibuat sebelum mengqada puasa Ramadan? Terdapat perbincangan di kalangan para fuqaha, apakah dibolehkan berpuasa sunat 6 Syawal jika seseorang itu masih belum mengadakan puasa Ramadan yang belum diqadanya atau ia tidak menjadi masalah untuk berpuasa 6 hari di bulan Syawal dahulu.
Perbincangan ini menghasilkan dua pendapat. Pendapat pertama, boleh melakukannya, berdasarkan dalil bahwa Sayyidatina Aisyah pernah mengakhirkan hutang puasa Ramadan yang perlu dikodanya hingga ke bulan Sya'ban yang akan datang. Aisyah berkata, "Aku memiliki hutang puasa bulan Ramadan, aku tidak mampu mengkodanya kecuali pada bulan Sya'ban." Hadis riwayat Muslim 1146. Para ulama yang mengemukakan pendapat pertama berhujah, sudah tentu tidak mungkin istri Rasulullah, yakni Aisyah, tidak melaksanakan puasa sunat 6 Syawal. Pasti beliau melaksanakannya dan tindakan beliau yang mengkoda puasa Ramadan pada bulan Sya'ban menunjukkan dibolehkan berpuasa sunat 6 Syawal sekalipun seseorang itu memiliki hutang puasa Ramadan. Menurut Imam An-Nawawi, mazhab Maliki, Abu Hanifah, Syafi'i, Ahmad dan Jumhur Salaf dan Halaf mengatakan, koda puasa Ramadan bagi mereka yang berbuka karena uzur seperti kedatangan haid dan musafir, maka kewajiban mengkodanya adalah secara bertangguh. Ala et-Taraki, tidak disyaratkan koda terus apabila boleh melakukannya. Syarah Sahih Muslim 8/22. Pendapat kedua, tidak boleh, berdasarkan hadis yang menganjurkan puasa sunat 6 Syawal itu sendiri. Hadis tersebut berbunyi, sesiapa yang berpuasa Ramadan, kemudian dia mengiringinya dengan 6 hari dari bulan Syawal, maka seperti ia berpuasa sepanjang tahun. Rasulullah meletakkan syarat, berpuasa Ramadan, terlebih dahulu, kemudian barulah, mengiringinya dengan 6 hari dari bulan Syawal. Ini menunjukkan puasa sunat 6 Syawal hanya dilaksanakan sesudah seseorang itu menggenapkan puasa Ramadannya. Jika ada puasa Ramadan ditinggalkan, ia perlu dikoda terlebih dahulu. Kemudian barulah diiringi dengan puasa sunat 6 Syawal. Kelima, boleh atau tidak menggabungkan puasa koda dan puasa 6. Di antara persoalan yang sering timbul sekitar puasa 6 ialah adakah dibolehkan menggabungkan di antara dua puasa, yaitu puasa koda dan puasa 6 hari di bulan Syawal. Adakah diganjari dengan kedua-dua pahala tersebut dengan puasa yang satu? Persoalan ini berlaku khilaf dalam kalangan ulama, sebahagiannya yang berpendapat tidak boleh mencampurkan niat puasa sunat dengan puasa fardu yang lain atau dengan puasa sunat yang lain. Sekiranya dilakukan maka puasanya itu tidak sah, tidak bagi yang fardu dan tidak bagi yang sunat. Ada dalam kalangan ulama Syafi'iyah berpendapat bahwa ganjaran puasa 6 tetap akan diperolehi apabila seseorang berpuasa koda sekalipun ia tidak berniat menggabungkan kedua-duanya, namun pahala yang diperolehi kurang daripada seorang yang berpuasa kedua-duanya secara berasingan. Sebagai kesimpulannya, puasa sunat semata-mata karena Allah, bukan karena sakit atau ingin berdiet, mempunyai kelebihan yang besar di sisi Allah dan sangat digalakkan oleh Rasulullah. Sebagaimana yang diketahui, semua amalan sunat adalah sebagai penampal kepada mana-mana kekurangan dalam amalan fardu. Puasa 6 hari pada bulan Syawal ini pula tabit dari sunnah Rasulullah. Sempurnakan dahulu kada beberapa hari yang tertinggal, karena kita tidak tahu apakah hayat dan kesehatan yang ada akan berterusan sehingga kita dapat menunaikannya di masa hadapan. Bagi orang yang tidak sempat melakukan puasa sunat karena sibuk dengan puasa wajib, diharapkan Allah akan memberi ganjaran berdasarkan niat dan azamnya. Semoga kita semua diberi taufik dan hidayah oleh Allah ke jalan yang diredainya. Amin ya robbal alamin. Sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Nyalakan butang loncengnya supaya Anda menjadi orang pertama mengetahui sekiranya ada video baru di-upload dari channel ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.